Polis sudah menghantar kertas siasatan terhadap Presiden PAS Hadi Awang berhubung kenyataannya bertajuk ketinggian Islam wajib dipertahankan kepada Jabatan Peguam Negara. Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata, percakapan Hadi dirakam unit siasatan jenayah terkelas Jabatan Siasatan Jenayah Pekin Aman pada Selasa lalu di Ibu Pejabat PAS di Jalan Raja Laut. Katanya, siasatan berhubung kenyataan Hadi pada 20 Februari lalu itu dijalankan mengikut Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 serta Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Beliau berkata, pihaknya sedang menunggu arahan Pejabat Peguam Negara. Terdahulu, Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah mengutus surat kepada Hadi menegur kenyataan sinisnya yang secara tidak langsung mengaitkan titah ucapan baginda dengan sikap raja-raja yang perlu berwawasan dengan kehidupan akhirat. Baginda bertitah, kenyataan Hadi bukan sahaja mengelirukan, malah boleh membawa kegelisahan yang akhirnya boleh menjurus kepada perpecahan umat Islam, khususnya di kalangan orang Melayu.